Hai semua, jadi kami itu Benung Pak Siti Palan, tempat makan Pak Kucing ya. Gau JL hari itu, enya family nada ganti Pak Ati. Ya, hai Gracie. Gracie. Ya. Hai Mi. Hai. Hai Dek. Hai Gracie. Hai Gracie. Hai Eli. Hai Dek. Adek nak mama mamang kah? Adek. Adek nak mama mamang kah? Adek nak mama mamang kah? Mama es krim. Mama mamang ice cream. Sari sana. Sudah makanan kita sudah selesai. Jadi kita lihat tuh Mbak Siti tempat Mbak Kuci ya. Dianya Mbak Siti Island. Vanilla Oreo. Apa? Ice blended? Vanilla Oreo. Macam sedap. Ice blended vanilla Oreo. Oh, sedapnya. Aci, paham bukan aci kenyang? Orange juice. Apa nama tadi yang? Sigit atau yang? Crispy. Crispy chicken chocolate. Wah, wow, sedapnya. Coba rasa, coba rasa. Coba rasa. Cepat ke mama angkat tangan. Adek, adek nak makan kah? Tanya. Oh. Siapa kak mama makan tangan? Saya lah. Siapa kak mama? Saya. Siapa? Siapa nak mama? Bentuk ikan mana? Siapa kak pas angkat tangan? Apa yang bisik? Apa yang bisik dalamnya? Bisik. Tersembunyi kak. Bisik fries. Nyak fish kah? Chicken kah? Edek lapar, tersabar. Sorry. Edek tersabar nak makan. Tak sedap lah, jadi kita cuba lah. Hai, dia tu je kan muji Siti air tu. Atasnya bisi ais krim, disalut ais krim. Ais krim tak ada kerah. Vanilla Oreo ais blended kan apa yang? Pandai. Senap, terus mami, tiga baju kawannya, tiga senap. Senyap kau ya? Senyap, tadi kan ada indah. Jangan bising kau ya. Senyap. Sudah cuba apa nama tu? Nah, bising makanan kita tadi yang. Saya cuba ni ya. Wah, sedapnya. Saya mana? Mama medek, mama. Mama. Sedap. Ini dilimpur kan? Pedas, hangat. Nak tak baju? Cheese. Mama. Cheese. Aji, ini komen. Ya. Jadi dia tu kami benung Pak Planetarium, Pak Jalai satu, Pak. Okey, statua Pak Kucing. Ya, jadi bila kita ke dekat kemasin Jalai Pak Kucing harus kita pergi situ juga minat makan Western ya. Jadi dia tu jadual sama ada city tu ianya nama tu tadi crispy chicken chop rice. Crispy chicken chop rice. Tu kita bisi tu nih chicken chop. Nih ya. Cheesy chicken chop. Nak. Tuk cheesy. Ice cream chicken chop. Ice cream chicken chop. Sedap. So kita nguji tu tadi memang sedap. Sosnya, cuba mana rasa sosnya. Sos ya. Nguji dulu ah. Kecap. Ayah, sedap. Jadi kak ambil lah. Boleh. Bisa lu enggak sama tak sos sama apa dah.
Tapi memang sedap. Mama, jujur. Mama. Mushroom soup. Sos. Ya. Sedap. Sedap ya, Dek? Sedap ya? Dedek kamu sayur? Saya kadekan. Dedek mam, kak mama es krim. Mereka dapat ya? Es krim. Es krim ada atau makan es krim? Kita dam. Makan es krim. Lagi kita cover ngai panas. Ya. Ini sih udah panas. Sedap teh Tommy. Ini sedap. Kalah, adek. Wah, adek besar pinggir adek yang habis gitu lagi yang. Adek punya makanan tu sedap. Atau harus kita mau anak-anak kita macam gitu. Ceria aja mau sedap yang macam mendak makanan yang beraneka. Ya, nanti kan ada harga ya biasa lah western agak mahal sikit tapi berbaloi agak laban mayuh ni. Ya, nanti nanti kita ke situ ah budget sedia aja nanti sikit tampak tu dalam RM12 lah nak lari harinya. Sedap nak cik. Cik, sedap ke cik? No ada. Saya mami. Oh, dekat kenyang guys. Masih hidup nih. Sedap. Lalu sama dia sedap. Walaupun ukur sudah besar. Sedap, topun sedap. Adek, sedapkah? Sedap. Rasa bunga sebenar. Apa yang sedap? Oren. Mama ngasih oren au. Ngunyah ai oren, ngunyah oren. Asli oren. Ngunyah oren. Sangat pure, orange pure. Bye-bye. Bye-bye. Sama saya dulu. Bye-bye. Bye, Cik. Bye, Dek. Bye. Adek, apa? Bye, Cik. Bye.